IKEA Malaysia terus menjadikan Malaysia sebagai destinasi pelaburannya dengan membuka cawangan kedua di Cheras, Kuala Lumpur yang dijangka beroperasi pada hujung November ini. Cawangan kedua itu menambah jumlah cawangannya di Asia Tenggara yang kini mencatatkan 2 cawangan di Singapura, 1 di Thailand dan 2 di Malaysia. Pengarah peruncitan IKEA Malaysia, Singapura dan Thailand, Mike King berkata, gedung berkenaan mempunyai ruang membeli belah seluas 41,000 meter persegi, iaitu 20% lebih besar daripada cawangannya di Damansara. There's a great market for IKEA. In 1995, we opened in Wanatama, and then we opened the big store in 2003. And the sales have just grown year on year on year. And I think we've made the offer more relevant. We've made it more affordable. We've made the room sets more like Malaysian homes. We've done a lot of research as to how Malaysians live. And there's 30 million people in Malaysia, so it's a big potential market. I think someone asked earlier on about East Malaysia, and then we've got Penang and we've got JB, and we're looking at all parts of Malaysia as potential for future stores. Dia berkata IKEA di Cheras juga terletak lebih kurang 5 minit dari pusat bandaraya yang mampu menarik kehadiran pengunjung. Pasukan kerja di IKEA Cheras kini rancak menyiapkan reka bentuk dalaman persediaan operasi dan latihan untuk semua pekerja. Aktiviti merekrut pekerja di seluruh negara juga giat dijalankan bagi membantu operasi gedung baru berkenaan. Mike berkata perancangan syarikat kini adalah membuka cawangan di Johor Bahru dan Pulau Pinang. Namun syarikat masih belum menetapkan tarikh pelaksanaan pengembangan itu. Ujar Mike, IKEA Damansara merekodkan 6 juta pelanggan setahun dan yakin sambutan di Cawangan Cheras akan turut memberangsangkan. IKEA Cheras bakal menawarkan sejumlah 8,500 produk dengan 54 set contoh bilik.